Jupiter automatik di sekeliling mesin dengan memasukkan tag mudah dibuka, kemudahan untuk membuka kotak. Struktur penggulungan adalah mudah, dan pita boleh dilaraskan dan diganti dengan cepat. Komponen elektrik dan pneumatik keseluruhan mesin dibuat daripada pengeluar terkenal di dalam dan luar negara, dan kualitinya boleh dipercayai dan stabil. Ia menggunakan sistem kawalan PLC dan operasi antara muka skrin sentuh yang mudah dan jelas untuk digunakan. Gulung pita dimuatkan ke dalam dulang pada satu masa, dan skru ketinggian pita boleh dilaraskan dengan cepat. Strukturnya munasabah dan stabil, mudah dan cepat, dan kecekapan pengeluaran yang tinggi. Mesin mempunyai julat kebolehgunaan yang lebih luas, dengan dekatan dan kelancaran yang baik.